Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe, dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Perhatian, tajuk, thumbnail, dan gambar hanyalah ilustrasi. Untuk tidak salah paham, tonton video sehingga habis untuk mengetahui isi berita sebenar yang disampaikan. Datuk Seri Abdul Aziz Abdul Rahim hari ini dilepas dan dibebaskan daripada 3 tuduhan rasuah dan 6 tuduhan penggubahan wang haram berhubung projek jalan raya di Perak dan Kedah. Bekas ahli Parlimen Baling itu pada 23 September lalu dilepas tanpa dibebaskan oleh Hakim Mahkamah Session selepas pendakwaan memohon beliau dilepas tanpa dibebaskan mengikut Seksyen 254-3 Kanun Keseksaan Acara Jenayah atas alasan representasi tertuduh dipertimbangkan dan memerlukan siasatan lanjut. Pada prosiding di Mahkamah Tinggi hari ini, Hakim Mahkamah Tinggi, Datuk Azhar Abdul Hamid membenarkan permohonan notis usul yang dikemukakan Peguam Bela, Amir Hamzah Arsyad, supaya anak guamnya dibebaskan terus daripada semua pertuduhan berkenaan. Terdahulu, Timbalan Pendakwa Raya Nik Haslini Hashim memaklumkan kepada mahkamah pendakwaan tidak membantah permohonan notis usul Abdul Aziz. Oleh kerana tiada bantahan daripada pendakwaan, notis usul ini dibenarkan dan pemohon dengan ini dilepaskan dan dibebaskan daripada semua tuduhan, kata hakim. Sementara itu, Amir Hamzah berkata, pihaknya menerima surat daripada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM pada 26 Oktober lalu yang menyatakan bahwa siasatan oleh agensi sudah selesai dan kesemua aset yang dirampas sudah dikembalikan. Abdul Aziz dituduh mengikut Seksyen 16-E Akta SPRM dan Seksyen 28-1-C Akta yang sama boleh dihukum di bawah Seksyen 24-1 Akta yang sama. Jika sabit kesalahan, beliau boleh dipenjara maksimum 20 tahun dan denda tidak kurang daripada 5 kali ganda jumlah atau nilai suapan yang menjadi perkara kesalahan itu jika suapan itu dinilai atau berbentuk wang atau RM10,000 mengikut mana-mana yang lebih tinggi. Bagi pertuduhan penggubahan wang haram, beliau didakwa mengikut Seksyen 4-1-B Akta Pencegahan Penggubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001 yang boleh dihukum di bawah Seksyen 4-1 Akta yang sama. Jika sabit kesalahan, beliau boleh dipenjara maksimum 15 tahun dan didenda tidak kurang daripada 5 kali ganda jumlah atau nilai hasil daripada aktiviti haram itu pada masa kesalahan itu dilakukan atau RM5 juta yang mana lebih tinggi.